وسلم رمضان لي وتسلمه مني متقبلا. Doa itu bermaksud, saudara, ya Allah, sampaikanlah daku ke dalam bulan Ramadhan, serahkanlah Ramadhan kepadaku, وَتَسَلَّمْهُ مِنِّي مُتَقَبَّلَ, dan ya Allah, engkau ambillah semula nanti Ramadhan dalam keadaan amal-amalku diterima. Berarti kita berpuasa kerana inilah, kerana kita nak menjadi hamba Allah yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Saudara, apa maksud takwa? Apa maksud takwa? Apa makna takwa? Berhati-hati. Itulah kata kunci kepada maksud takwa.